Cabaran terbesar institusi pengajian tinggi kini bukan sahaja melengkapkan pelajar dengan ilmu dan kepakaran untuk pasaran kerja semasa, malah melatih pelajar agar lebih berdaya saing dengan kelayakan yang mereka miliki. Di Cosmopoint Kota Kinabalu, tenaga pengajar dan kemudahan pembelajaran yang ditawarkan membolehkan pelajar lebih bersedia dan serba boleh selain dapat menyesuaikan diri dalam persekitaran pekerjaan sebenar. Kami juga mengamalkan pendekatan secara langsung iaitu hands-on approach di mana kami sentiasa menggalakkan pelajar tersebut melakukan aktiviti-aktiviti secara berkumpulan dan mempunyai daya pemikiran yang luar daripada think out of the box.